Banyak 126.23 juta ringgit diperuntukkan Kementerian Pertanian dan Industri Makanan bagi tempoh 1 Januari 2016 hingga 31 Disember 2020 bagi program agropreneur muda seluruh negara. Peruntukan itu memberi manfaat kepada 6,969 usahawan muda dalam pelbagai sektor, terutamanya sektor tanaman, perikanan, ternakan dan industri makanan. Menurut Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Cik Abdullah Matnawi, sebanyak 121.97 juta ringgit daripada peruntukan itu merupakan geran agropreneur muda yang disalurkan kepada 6,908 usahawan dalam 4 kategori. Bagi tahun ini, sebanyak 15 juta ringgit lagi diperuntukkan dengan sasaran 750 usahawan muda seluruh negara akan menerima manfaatnya. Sebenarnya semua program bantuan insentif pertanian ni anak-anak muda boleh ceburi saja. Tapi untuk memberi fokus kepada anak-anak muda, satu unit agropreneur muda telah ditubuhkan dengan bantuan yang disalurkan melalui unit ini yang kita panggil Grant Agropreneur Muda sebanyak RM20,000. Itu diberi secara geran dengan apa ni, tidak bagi cash. Walaupun you nampak tadi bagi cek banyak tu, kita bagi dalam bentuk in kind, barangan yang diperlukan dengan nilaian sehingga RM20,000. Datuk Cik Abdullah melancarkan program Jelajah Agropreneur Muda Peringkat Negeri Perlis di Kangah. Beliau turut menyampaikan bantuan berupa kit makanan agropreneur muda kepada 150 asnaf dan menyerahkan cek geran agropreneur muda kepada 58 usahawan di Perlis dengan jumlah 1.09 juta ringgit.